Pening. Tu kai kat Pening weh. Boleh kau jumpa kai. Kai ada je dalam grup tu. Orang sama lah. Sorry. Bagi tahu bang. Mana dia? Sorry. Bagi tahu bang. Sorry. Malangnya nasib. Tak sengaja. Sorry. Mak. Tu ash kat atas tu. Dia dah masuk. Masuk mana? Dapur? Tu aku tanda tu. Kat atas. Oh. Dapur satu. Dia ada dekat dengan kawan ash. Haa. Pergi mana? Ni bab pun dah masuk lah. Dia ingat aku kat sini lagi. Ben. Allah. Alamak. Tiga orang lah kat atas. Tu kai, tembak. Aim kai, aim. Woi. Dekat L tu kan. Belakang kau. Ah, dalam ni. Bukan belakang kau lagi. Objektif. Tu. Kiri. Boleh nampak dia lari. Sendiri tak sempat pusing tu. Ya, after this. Sama tempat lah. Dia pun recruit. Nak bom beritahu ya bang? Tak nak. Lepak ya. Tak tahu aku lari dulu. Aku tembak kau, kita kena kill. Eh, aku kena warning. Alamak. Tak boleh pilih, nanti aku ganti kau. Okay. Alamak, IG yang masuk. Okay, Kai. Kai, kau pergi kat JZ kan? Kau tengok L2, R2. Blah! Tak mahu! Ah! Bomb location compromised. Plan accordingly. Mana Izzy? Hello! Sama Izzy. Hello! Ke 4-5. Dah masuk di atas lagi ya. Sampai je. Bagi mereka. Oh, dia orang sini. Lari. Diri lari.
Kalau kau tak boleh, diri lari. Not kau objektif. Granat kai belakang. Tangga tu, tangga belakang kau. Belakang kau ada tangga kai? Tak, ni sini dia duduk ni. Oh, dia kat situ eh. Ha, bunuh dia. Kalau boleh bunuh dia. Tak nampak kan? Dia dah gerak tu. Ini ada habis ni. Jaja aku datang. Hai lah kai. Pondek eh. Nampak kamera tak? Ha, tembak. Hibana dah down eh. Aku dah bunuh. Cuba dah mati lah. Hello. Ui. Aku ambil dalam lubang belakang tu. Ini ni. Siapa suruh tak tembak? Kau pun dah macam, ha, mati dengan rekrut. Ada. Eh, tracker tak ada? Ya. Yeah. R4C lah, sedap. FBI punya. Haa, ah, FBI punya. Alamak, mana tak boleh bangun. Tak bawah, tak bawah. Dapur lah. Tempat kita lagi. Vision. Cincoy, cincoy. Vision. Ke. Kait. Ke. Lari, lari, lari. 10 seconds to go. 5 seconds to insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Eh, jatuh pula. Ikut suai, Kai. Tu suai kat situ. Oh, naik atas. Ni, ni, sini, sini, sini. Kamera tembak tu? Dah, dah, dah. Ya, naik atas ni. Boleh pelan tak? Aku nak pelan ni. Bawa, bawa, bawa ada cincoy. Ni ada bijil dengan baring. Aku tak nampak dia, sorry. Oi, fuck, aku tak nampak dia. Kait dekat bau. Okay. Four last operator standing. Bawah. Bawah. Hmm,
tengok objek, tengok objektif tu. Dekat-dekat pun nak tembak. Pistol challenge. Aku noob lah sampai. Terpaksa yeah. Tembak lah. Ya, ya. Tu pasal campak sifo. Tak nampak member meletup. Melayang. Pistol challenge. Kau dapat bunuh satu dengan assist lah. Bagus lah. Ui, bodoh. We need to locate a bomb. Nanti aku pakai account lagi satu. Main dengan kau, Kai. Low rank punya account. Dapur. Eh, dapur lah favorite aku. Cincoy, cincoy. Ada cincoy, cincoy. Dah. Sembunyi lah. Haa. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Carry on, carry on. Pistol challenge. Alamak, dia tutup. Aku macam baca. Okay. After this. Alah. Ni stick betul. Dia apa tengoklah. Ni dia. Okey. Ni. Kabur flashbang. Tepi. Pam. Dah aku balik. Oh, dia keluar. Oh. Dia keluar. Hmm. Kait. Kat depan ni. Kat tingkap ni. Tu aku dah mark dia lah. Oh, sakit. Dia keluar lagi lah. Hmm, dia keluar lagi. Dia masih kat luar. Oh, fuck. Oh, shit. Kait, dah masuk balik. Okay, dua kat sini. Kait, keluar balik. Alamak. Dia tengah cari drone aku ni. Semua kat depan. Wanted. Ada dua kat dalam toilet punya area. Alamak, oh, Boss G. Sakit pun tu. Boss G one shot lah. Aku try hard lah. Dua. Aku pun try hard lah. 5 kill lah. Tak payah lah. LMG lah. Tak ada LMG. SCS. SCS ada. Jom kalah. Jom. Jangan bagi pen MVP. Tapi aku boleh tembak dia. Nanti dia ada stage tu je. Kau yang makin turun. Bunuh diri semua. Lepas tu kena ban. Lepas tu kena ban lah. 30 minit pula tu. Mana? Kalau aku bunuh kau. Dapur eh? Dapur clear. Atas 32. Bawah. Bawah ni. Belakang kan? Ada pos. Belakang. G. Tengok diamond tu. Last clear castle. Tekan X. Dia boleh loncat tu.
You found a bomb. Make your way to its location to defuse it. What happened? Dia keluar, satu keluar. On G. Pedih. Down one friend. User is online active. Dah, dia tengah tembak. Dia kena tembak lah. Aduh. Apa seorang ni? Tengah cari. Yeah, menang. Menang. Dia tak ada kill aku. Oh, siapa? Oh, recruit. MVP, the best recruit ever. Sepatutnya kita kick dia impian dia tadi. Alamak. Jadi. Tanda sejap. Aku solat jap. Aku tak keluar kau, Kai. Okay, aku dulu. Tak ye kau naik. Okey. Okey.